Dari tahun 2022 sehingga 15 hari bulan November 2024, sebanyak 21,156 kandungan palsu telah diturunkan oleh penyedia platform media sosial berdasarkan pertimbangan dan penilaian oleh penyedia platform itu sendiri mengikut standard community yang telah ditetapkan. Bagi tindakan penguatkuasaan pula, sebanyak 198 kes bagi elemen palsu telah pun disiasat dan daripada jumlah tersebut sebanyak 5 kes telah didakwa oleh Jabatan Peguam Negara dan dijatuhkan hukuman.